Kini telah 4 tahun Google Home Mini dilancarkan dan dengan harga RM150, saya pasti masih ramai yang akan membelinya. So untuk pengguna Google Home yang baru dan juga yang lama, hari ini saya akan tunjukkan 10 tips cara menggunakan Google Home. Let's go. Okay, sekarang aku nak tunjuk korang 10 tips menggunakan Google Home. Okay, yang pertama sekali kita boleh tanya cuaca. Contohnya macam ini. Hey Google, what's the weather like? Currently in Johor Bahru, it's 27 degrees with a thunderstorm. Today, there'll be thunderstorms with a forecast high of 28 and a low of 24. Due to the current humidity, it feels like it's 31. How about tomorrow? In Johor Bahru tomorrow, there'll be thunderstorms with a high of 31 and a low of 24. So, dekat situ kita boleh tanya satu soalan dan kita terus sambung soalan seterusnya tanpa perlu sebut dia punya command Hey Google tu lah. Okay, next yang kedua pula, saya nak tunjuk korang cara untuk broadcast message daripada phone kepada Google Home. Ini sangat berguna kalau korang ada lebih daripada dua Google Home. Maknanya satu Google Home dalam bilik, satu dekat dapur ataupun satu dekat ruang tamu. Okey, katakan korang ada beberapa Google Home. Okey, cara dia, korang gunakan Google Home yang ada dekat phone korang. Broadcast. What's the message? I'm home. Alright, broadcasting now. I'm home. Broadcast, breakfast ready. Alright, broadcasting now. Breakfast ready. So, ini sangat berguna lah kalau macam korang satu Google Home tu dekat dalam bilik. Lepas tu korang nak bagi tahu orang dalam bilik tu, nak bagi tahu anak korang ke, family korang ke, okay, breakfast dah ready ke, nak suruh bangun ke apa, korang just broadcast daripada phone korang. Tak adalah korang nak terjerit-jerit kan. Okay, next kita pergi kepada white noise ataupun relaxing song. Contoh kalau korang nak tidur, nak ada white noise, bunyi hujan ke, bunyi apa ke, korang boleh gunakan Google Home ni untuk play white noise. Contoh dia, Hey Google, play raining sound. Alright, here's a Spotify playlist called Rain Sounds. Hey Google, stop. Hey Google, play white noise. Hey Google, stop. Okay, next kita pergi pada reminder. Okay, ini kita boleh buat untuk set reminder kalau korang nak simpan sesuatu barang tu. Contoh macam passport, korang bukan selalu pakai passport kan. So korang nak simpan passport korang dekat dalam almari, tapi nanti akan datang korang nak guna takut korang lupa kan. So korang boleh suruh Google Home ni ingatkan kat mana korang simpan. Contoh je, Hey Google, I'm keeping my passport in the bedroom drawer. Okay, I'll remember that. Okay, jadi sekarang ni kalau korang nak tanya balik tahun depan ke 2-3 bulan akan datang lagi ke, korang just tanya dia. Contoh dia, Hey Google, where is my passport? I remember you told me my passport is in my bedroom. Contoh dia macam itulah. So korang boleh bagi dia reminder yang lebih detail lagi. Okay, next untuk music alarm, korang boleh set alarm korang tu untuk main music.
Contohnya, Hey Google, set a music alarm. Alright, for when? Tomorrow at 5 a.m. Okay, and what would you like me to play? AC/DC. Done. I'll play AC/DC music for tomorrow at 5 a.m. So esok pukul 5 pagi, alarm tu akan play lah lagu AC/DC. So korang boleh set lagu-lagu apa yang korang nak. Next, sebelum korang pergi kerja, korang mesti nak tahukan keadaan lalu lintas ke tempat kerja korang. Okay, so ini sample dia. Hey Google, how's the traffic to my workplace? On your way to Nusajaya, traffic is light as usual. It is 27 minutes by car. I've sent the directions to your phone. Okay, lepas korang tanya keadaan lalu lintas ataupun keadaan trafik ke tempat kerja korang, dia automatik akan hantar link ke dalam phone korang. So, link Google Map. So, korang masuk dalam kereta, korang just tekan phone, just tekan je notification Google Map tu. So, untuk ni korang kena set work location dekat dalam Google Home app korang. Barulah nanti Google Assistant ni tahu korang bekerja dekat mana. Okay, next kita pergi, kalau korang bosan, dia boleh nyanyi untuk korang. Contoh, Hey Google, sing me a song. Oh, okay. Here goes. I'm singing a song. I'm your assistant and I'm singing la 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 la. Okay, itu salah satu contoh lah. Lepas tu korang boleh tanya dia jokes. Hey Google, tell me a joke. Why shouldn't you write with a broken pencil? Because it's pointless. Okay, next kita boleh tanya dia soalan matematik. Soalan matematik contohnya, Hey Google, 2 plus 1 plus 2 minus 3. The answer is 2. Okay, korang boleh tanya soalan yang lagi detail. Tapi aku tengah tak ada idea ni. So, next kita pergi kepada dua komen dalam satu ayat. Okay, untuk dua komen dalam satu ayat, contohnya kalau korang ada gunakan smart home, okay, korang boleh set macam gini. Hey Google, turn on the TV and turn on the fan. Alright, turning on two things. Got it, turning on fan. So sekarang dia akan buka aku punya TV dan dia akan onkan aku punya kipas. Ini berguna kalau korang ada smart home dekat rumah lah. So korang tak perlu berulang-ulang kali tanya. Korang gunakan satu komen dan korang boleh masukkan dalam tu ada 2-3 komen lain. Okay, next kita boleh cari phone kita. Kalau katakan korang punya phone hilang dekat dalam rumah ni, korang tak tahu mana taruh, masuk bawah katil ke dalam toilet ke apa, korang boleh minta dia cari. Contoh dia, Hey Google, find my phone. One sec, let me find it for you. I found a few phones. The first listed is your Pixel 3. Should I ring it? Yes. Okay, your Pixel 3 should be ringing now. Okay, stop. Kat situ je dah jumpalah aku punya Pixel 3 kat mana. So nanti Pixel 3 aku tu akan ringing. So aku carilah mana, kat mana dia berbunyi. Okay, itu saja daripada saya, 10 tips cara menggunakan Google Home. Jika korang ada soalan ataupun pertanyaan, bolehlah tulis di ruangan komen di bawah. Jika video ini membantu dan korang suka, jangan lupa like dan subscribe. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye bye. Quack, quack.